Ini model paling popular dekat kedai kami. And ramai yang dah beli tapi tak tahu macam mana nak guna button and function kat sini. Hari ini Bella akan ajar macam mana nak guna function and button kat sini lah. Macam korang nampak dekat sini ada 4 button alarm. Kalau nak buka alarm tekan sini. Okey, dah kita dah buka alarm. Kalau korang pegang dia akan bunyi lah. Sini. And then kalau ada orang tolak dia, dia akan bunyi and auto lock tayar lah. Ini button untuk auto start. Kalau korang lupa bawa kunci, just tekan button ini dan dia akan auto start lah. Macam ini. Ini button untuk bunyi. Kalau korang lupa letak kat mana, just tekan je and dia akan berbunyi lah. Macam ini. Kalau korang nak buka pakai kunci, tekan satu kali untuk buka, satu lagi kali untuk lampu lah. Ini button horn. Kalau tekan, dia bunyi macam ni lah. And 1, 2, 3 kita punya speed. 1 paling lambat and 3 paling laju. Sekarang sudah on. Just kalau nak jalan, just teruskan dia. Kalau korang tak nak pulas, boleh tekan button ni pun dah boleh jalan. Ini button untuk reverse. Kalau korang tekan sambil pulas, dia akan ke belakang lah. And ini pedal assist. Kalau korang kayuh, dia semakin ringan lah. Macam ni. Kita punya e-bike semua pakai tayar tubeless. Kalau bocor atau pancit, boleh pergi mana-mana kedai motor, tayar atau basikal untuk repair lah. Kedai kami ada 4 cawangan dekat Kelang, dekat Sungai Buloh, Wangsa Maju and Cyberjaya. Kalau korang nak datang try, boleh datang kedai kami and boleh cuba.